وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الخامس والسادس والسابع: الإسلام والنقاء عن الحيض والنفاس والعقل في جميع النهار، ولا يضر الإغماء والسكر إن أفاق لحظة في النهار، ولا يصح صوم يومي العيدين ولا أيام التشريق ولا النصف الأخير من شعبان إلا لورد أو نذر أو قضاء أو كفارة أو وصل ما بعد النصف بما قبله. Baik. Katanya kelima, keenam dan ketujuh daripada syarat-syarat sah puasa adalah beragama Islam. Jadi orang kafir tidak sah puasa dia. Jadi ada juga sebahagian daripada orang kafir yang berjiran dengan orang Islam, ketika orang Islam puasa dia pun puasa juga. Ada orang Cina, biasa dengar tak? Biasa dengar eh? Oh, ingat aku seorang je dengar. Ada orang orang Cina hak yang bukan Islam, hak yang berjiran dengan orang Islam, pada bulan Ramadan dia puasa kau. Kena ingat puasa dia tidak sah, kerana syarat sah puasa adalah Islam. Suci daripada haid dan nifas. Jadi perempuan yang datang haid, perempuan yang datang nifas, tidak sah puasa dia. Bukan setakat tidak sah, bukan haram dia berpuasa. Orang puan kena ingat, apabila masuk bulan Ramadan dia datang haid, dia tidak berpuasa, hak tu hak yang dituntut oleh agama. Dia jangan rusing lah. Ada orang puan dia rusing kalau datang haid pada bulan Ramadan, sebab tak boleh dia nak puasa. Sebenarnya tak boleh nak puasa bagi perempuan yang datang haid, datang nifas, adalah ketetapan yang ditetapkan oleh syarak. Ketika dia tidak berpuasa, dia sebenarnya dia telah mengikut hukum syarak. Ha, jangan sekali dia rusing-rusing dia. Jadi orang puang mesti kena suci daripada haid dan nifas baru sah puasa dia. Manakala perempuan yang datang haid, datang nifas, tidak sah puasa dia. Walaupun sekejap aja datang nifas, sekejap aja datang haid, dia puasa dah eh. Puasa dalam pukul 4 petang keluar darah haid, maka batal puasa dia. Okey, kata-kata 4 petang. Kita kata seminit lagi nak buka, keluar darah haid, batal kau puasa. Sebab syarat sah puasa mesti suci daripada haid dan nifas sepanjang siang hari, start daripada kuluh fajar hingga terbenam matahari. Katakanlah contoh waktu maghrib masuk pukul 7:30. Waktu maghrib 7:30, 7:29 nak buka lele, dah baca dah doa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ambil air tok mulut, tanya, eh berapa bang lagi? Tok lelaki dia kata seminit lagi nak bang. Acu nak masuk air dalam mulut tu, bik dah bawah tu. Dah edang setarang nak tenggelam matahari, keluar dah seminit lagi. Dah edang sekali setarang nak masuk waktu maghrib, dah edang sampai masuk waktu maghrib, seminit lagi keluar dah gohid. Kata ulama, batal puasa dia, tak sah puasa dia. Okey. Kepik dah keluar. Satu bagus kat satu soalan. Soalannya kalau dia kepik dah keluar. Jadi hak ya. Kepik je. Jadi rasa nak keluar kepik je. Okey, dia gini. Darah haid, dikatakan seorang tu, seorang perempuan terkeluar darah apabila darah terbit luar ataupun larut ada dalam, walaupun tak terbit luar. Dia bukan mesti terbit luar, dihukumkan perempuan tu haid. Bahkan kalau darah duduk dalam pun dihukumkan perempuan haid. Boleh fahamkan orang puan kan? Maksudnya orang puan, dia ada juga jenis orang puan, kalau dia pakai tuala dia, darah tak ada tuala dia. Tapi kalau dia cek darah ada dalam. Dia kalau korek dengan telinga ada dalam. Okey, jadi kalau dia kepik memang ada tepi luar sebagai contoh. Tapi dalam ada dah dalam tu, maka telah dihukumkan perempuan tersebut, perempuan yang datang darah haid. Bila datang darah haid, batal puasa. Jadi kalau keluar sebelum daripada terbenam matahari, walaupun sekejap aja, walaupun seminit, setengah minit lagi nak habis waktu, nak masuk waktu garik, keluar darah, batal puasa dia. Kena qada bulan. Itu kepala didik dia. Allah, setengah minit lagi. Oh, rugi kata kena qada bulan. Dah rugi. InsyaAllah dapat pahala. Kalau
keluar setelah daripada tenggelam matahari, jelah puasa dia sah. Ha, cuma ada hak yang kategori ketiga, hak yang ni kita nak sebut seri ni. Ada juga orang puang, lepas daripada buka, dia buka-buka, dia pun rasa nak kecing, dia pun masuk dalam bilik air. Masuk dalam bilik air, ternyata darah ada. Kalau dia yakin darah keluar sebelum daripada matahari terbenam, puasa dia tidak sah. Kalau dia yakin darah keluar setelah daripada matahari terbenam, puasa dia sah. Sekarang ni tak tahu hak mana sih. Ada kemungkinan darah keluar dah tadi, ada kemungkinan baru keluar. Okey, soalannya puasa dia lagu mana? Apa yang disebut oleh ulama, puasa dia sah. Kerana dia, kerana apabila ada dua kemungkinan tersebut, maka dia kena ambil kemungkinan yang dekat. Setelah daripada dia berbuka, ternyata ada darah. Yang mana darah tu ada dua kemungkinan, kemungkinan baru keluar, kemungkinan tadi keluar. Maka mana yang lebih dekat di antara dua kemungkinan tersebut kepada dia, yang lebih dekat adalah baru keluar. Maka dia kena ambil kemungkinan yang lebih dekat. Ataupun dalam kaedah fiqah menyebut, al-asru fi kulli hadithin taqdiruhu bi aqrabi zaman. Asal pada setiap benda yang baharu berlaku, kita takdirkan masa yang paling dekat. Kita takdirkan masa yang paling dekat. Okey. Sebenarnya dalam kaedah tu bukan masalah ni saja, bukan banyaklah masalah. Okey, kita buat contoh lain ya. Kita buat contoh lain. Kita semayang. Di antara syarat sah semayang adalah kena suci daripada najis pada badan kita, pada pakaian kita, pada tempat sembahyang. Atas pandangan muktamad dalam mazhab Imam Syafi'i dan pandangan yang masyhur, kalau sekiranya orang tu dia sembahyang dalam keadaan ada najis pada badan dia ataupun pakaian dia tanpa dia sedari, melainkan setelah daripada selesai sembahyang, lepas daripada sembahyang tengok ada tai cicak kaki, ya, dia yakin bahawasanya tai cicak saat itu ada ketika dia sembahyang, maka sembahyang dia tidak sah, wajib dia kena ulang balik. Okey, itu pandangan yang masyhur dalam mazhab Imam Syafi'i. Namun ada pandangan yang kedua, kita tak mau ambil pandangan yang kedua. Kita tak mau cari pandangan yang kedua, kita nak pandangan yang difatwa dalam mazhab Imam Syafi'i. Okey. Kalau dia yakin najis itu ada dalam ada ketika dia sedang sembahyang, maka kena ulang balik sembahyang dia. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, kalau dia yakin najis tu baru kena lepas daripada sembahyang, lepas daripada selesai dia jakoh 2-3 jakoh, jijok tak jijok, maka bermakna sembahyang dia sah, tak ada najis. Dia ada yang ketiga. Mana? Yang ketiga, lepas daripada dia sembahyang, dia jakoh 2-3 jakoh, tengok ada tak jijok kaki. Ada kemungkinan tak jijok tu baru kena, ada kemungkinan tadi dah kena. Maka kata ulama, sembahyang dia sah. Kerana dia ambil kemungkinan yang paling dekat. Ha, itu maksud al-aslu fi kulli hadithin taqdiruhu bi aqrabi zaman. Asal pada setiap benda yang baru berlaku, kena takdirkan masa yang paling dekat. Jadi lepas daripada dia buka, tengok ada darah. Dia tidak yakin keluar sebelum daripada berbuka, dan dia tidak yakin keluar setelah daripada berbuka. Ada kemungkinan keluar sebelum, ada kemungkinan keluar selepas, maka kena tengok mana yang paling dekat di antara dua kemungkinan tersebut kepada dia. Kemungkinan yang paling dekat adalah kemungkinan keluar setelah daripada berbuka. Bermakna puasa dia sah. Baik. Seterusnya, kata dia, begitu juga nifas. Berakal dalam seluruh siang hari. Di antara syarat sah puasa mesti berakal pada keseluruhan siang hari. Orang gila walaupun sekejap. Sepanjang siang hari itu dia gila sekejap. Sekejap aja, dalam 5 minit dia gila. Gila duduk lancang depan orang apa semua sekali, lepas daripada tu dia sentuh malunya dia apa semua sekali. Dia tak sedar ingat saat ni dia gila saat ni kejap tau. Kan dia jok jenis orang gila, kali gila, kali dok, kali gila, kali dok kan. Baik. Jadi orang hak lagu tu apabila berlaku gila pada siang hari Ramadan, ia membatalkan puasa walaupun sekejap. Katanya tidaklah membatalkan puasa bila pengsan dan mabuk jika sedar sesaat di siang hari. Kalau orang tu pengsan ataupun mabuk, mabuk yang dimaafkan. Jangan mabuk yang disengajakan. Kalau mabuk sengaja tidak dimaafkan. Mabuk yang dimaafkan, mabuk tanpa disengajakan, dia silap makan masa sahur tadi. Bahang tapai lagi, durian lagi, macam-macam makan. Lepas masuk subuh tu, Allahu Rabbi, tengok bumi gelombang. Tengok bumi gelombang. Nak pergi kat tangga tu jauh lah kau dah tangga. Tak siapa pergi kat tangga ni lah kau dah tangga. Kalau tangga tak apa, takut kawak. Kawak duri tu. Tak siapa kat kawak je lah kau. Siapa kat kawak tak lah kau. Rambuk lah. Dah mabuk kan?
Contoh, mabuk. Okey, kata ulama kalau mabuk yang tidak disengajakan, ia dimaafkan. Ia tidak membatalkan puasa melainkan berlaku sepanjang siang hari. Sama juga pesak. Ia tidak membatalkan puasa melainkan berlaku sepanjang siang hari. Okey, orang tu sakit. Masuk hospital pesak. Sebagai contoh. Malam dia niat dah puasa. Masuk subuh pesak. Kalau dia kejut sekejap aje. Kejut sekejap aje. Di tengah-tengah siang hari walaupun seminit aje, lepas tu pesang pula, sah puasa dia. Hak yang batal puasa, hak tak sah puasa, sepanjang siang hari dia mabuk, sepanjang siang hari dia pesang. Itu maksud dia. Tidaklah membatalkan puasa bila pengsang dan mabuk jika sedar sesaat di siang hari. Saat ni walaupun sekejap lah. Tidaklah puasa di dua hari raya. Raya haji, raya puasa, tak sah kita puasa. Tak sah kita puasa pada hari raya Fitrah dan hari raya Adha. Jangan buat rajin lah. Tak sah. Baik. Bukan setakat tak sah, bukan hukum dia adalah haram. Di hari-hari tashriq. Maksud hari tashriq adalah hari yang ke 11, 12, 13 daripada bulan Zulhijjah. Kita hari raya, hari raya haji, hari yang ke-10 daripada bulan Zulhijjah. Hari ke-11, 12, 13 ni dia megang hari tashriq. Hari ni tak boleh kita puasa. Sama ada orang yang tidak mengerjakan haji ataupun orang yang mengerjakan haji. Namun di sana ada pandangan sebahagian ulama mengatakan bagi orang yang mengerjakan haji, dia boleh berpuasa pada hari 11, 12 dan 13 daripada bulan Zulhijjah kalau sekiranya dia buat haji tamattu'. Sebab orang buat haji tamattu', dia kena sembelih ataupun dia berpuasa. Jadi puasa pada hari tashriq tidak dibolehkan sebab kata Rasul ayyamut tashriqi ayyamu aklin wa syurbin. Hari-hari tashriq adalah hari makan dan minum. Maka sebab itulah kita tidak boleh berpuasa. Begitu juga separuh akhir terakhir daripada bulan Syaban. Separuh terakhir daripada bulan Syaban. Maksudnya separuh terakhir bulan Syaban katakanlah 30 hari. 15 hari kemudian. 15 hari dulu, 15 hari kemudian. Jadi bermakna bermula pada hari yang ke-16. Lepas daripada 10. Kita malam ni 10 kan. Esok bermulanya 15 akhir. Jadi start daripada esok tak boleh kita berpuasa. Adakah tidak boleh berpuasa secara mutlak? Tak. Tidak boleh berpuasa dengan syarat-syarat yang tertentu. Sebenarnya perbahasan ni kalau nak mudah secara ringkasnya gini. Di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Abu Dawud dan beberapa orang ulama hadis yang lain. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis ni riwayat Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, Nasa'i, Imam Ibn Majah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idzan tasafa Sya'ban fala tasum." Apabila separuh bulan Sya'ban mu jangan puasa. Okey, ada hadis kata Rasulullah, "Idzan tasafa Sya'ban fala tasum." Apabila separuh bulan Sya'ban mu tak boleh nak puasa. Baik. Jadi apabila Rasul kata apabila separuh bulan Syaban dah nak puasa, maka kata ulama masuk separuh bulan Syaban dah nak kita tak boleh kita puasa. Okey. Di sana ada hadis yang lain yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La taqaddamu Ramadan bi sawmi yawmin wa la yawmain illa rajulun kana yasumu sawma falyasumhu." Mu jangan dahulukan bulan Ramadan dengan puasa sehari ataupun dua hari. Jadi Ramadan esok mu dah puasa hari ni dan mu tidak boleh puasa sehari sebelum daripada hari ni. Okey, kata Ramadan lusa hari ni dah puasa, esok dah puasa. Itu cakap mudah. Tak boleh puasa sebab Rasul kata mu jangan dahulukan Ramadan dengan puasa sehari ataupun dua hari. Melainkan Rasul buat pengecualian. Melainkan rajulun kana yasumu sawma. Melainkan seorang lelaki tu yang biasa puasa dah. Maksudnya puasa biasa puasa dah ada wirid dia. Ada wirid dia, dia puasa sokmo. Jadi kata ulama kalau begitu, sehari sebelum daripada Ramadan, dua hari sebelum daripada Ramadan, dia termasuk dalam separuh akhir. Rasul membuat pengecualian bermakna kalau orang yang ada wirid dia boleh dipuasa walaupun setelah daripada separuh yang kedua daripada bulan Ramadan. Orang ni ada wirid, Isnin kami, maka kata ulama boleh dipuasa walaupun setelah daripada 1/2 pada bulan Syaban. Okey, boleh faham kan? Sebab Rasul kata boleh ke tu? Okey. Kalau puasa ganti,
kata ulama diqiyaskan, ni dalam kitab fiqh dia kata diqiyaskan puasa ganti puasa nazar dengan puasa wiri. Maksudnya setelah daripada separuh kedua, apabila masuk separuh kedua bulan Syaban, boleh kita puasa hak yang adat kebiasaan kita puasa dah sunat, dan boleh kita puasa ganti, boleh kita puasa ganti sama ada ganti Ramadan ataupun boleh kita puasa bayar kifarat, dan boleh kita puasa nazar, boleh, tak ada masalah. Saja-saja tak boleh. Patut saya lagi, di sana ada hadis yang diriwayat daripada Ummu Salamah radhiyallahu taala anha. Begitu juga Aisyah. Yang mana kata Ummu Salamah, "Lam yakunin Nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu shahran tamman illa fi Sya'ban." Dalam setahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak puasa penuh sebulan melainkan bulan Syaban. Bulan Syaban Rasulullah puasa penuh sebulan. Ada riwayat yang lain daripada Aisyah menyebut Rasulullah puasa kebanyakan daripada bulan Syaban. Kebanyakan ni bermakna lebih daripada 15 hari. Itu maksudnya kebanyakan. Ada riwayat puasa penuh bulan Syaban. Ada riwayat mengatakan banyak daripada bulan Syaban Rasul puasa. Kata sahabat, kata Ummu Salamah Aisyah, tak ada pun bulan selain daripada bulan Ramadan hak Rasulullah puasa penuh mereka pada bulan Syaban. Pada bulan Syaban Rasulullah puasa penuh. Maka kata ulama, kalau begitu boleh juga puasa pada bulan Syaban walaupun pada separuh yang kedua, bagi orang yang menyambung puasa pada separuh yang pertama. Okey, boleh faham? Mana maksud? Okey, gini ceritanya. Sekarang ni hari yang ke-6 lah tak boleh nak kita nak puasa. Kalau bukan puasa wiri, bukan puasa adat kebiasaan kita, dan bukan puasa qada, bukan puasa kafarah, bukan puasa nazar, tak boleh kita puasa pada hari yang ke-6 lah pada bulan Syaban hingga ke atas. Melainkan kalau orang tu puasa sebelum daripada 16. Maksud dia 15 dia puasa. Apabila dia puasa 15, maka 16 dia puasa, boleh puasa. Apabila dia puasa 16, 17 dia boleh puasa. 17 boleh puasa, 18 boleh puasa. Sebab dia telah sambung separuh yang awal dengan separuh yang akhir. Okey, boleh faham? Dia puasa 15 Syaban, 16 boleh puasa. 17 dia tak puasa, 18 dia tak boleh puasa dah. Sebab dia putuskan. Okey, boleh faham? Jadi kesimpulan daripada perbincangan ni, hukum berpuasa setelah daripada masuk 16 Syaban adakala dibolehkan, adakala tidak dibolehkan. Dibolehkan bila? Kalau sekiranya puasa tu puasa adat kebiasaan. Isnin kami, ataupun dia puasa Nabi Daud selang sehari, maka masih lagi dia boleh puasa pada hari yang ke-16 ke atas. Okey, boleh faham? Yang keduanya puasa qada. Puasa qada. Dan benda ni banyak berlaku kepada orang puan. Tengok puas senyum dah berbanyak gitu. Sebab apa dia? Orang puan ni bulan ni dia susah, dia gaduh nak qada puasa ke? Betul tak gitu? Betul tak? Allah, Syaban dah. Tak habis lagi qada puasa baru ni. Ha? Gitu tau. Jadi, kemahayak tau. Jadi, maksudnya bulan ni lah. Hak yang orang puan duk gaduh nak qada. Tapi sebenarnya orang puan nak qada bulan ni, orang lelaki kena tahu sebenarnya dia ada contoh. Bukan dia buat saja-saja. Sokong puan pula . Contoh dia adalah daripada Aisyah. Aisyah kata lagu mana? Aisyah kata dalam hadis yang sahih, "Kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadan, fama astati'u an aqdiyahu fi Sya'ban illa fi Sya'ban." Ada kewajipan kepada aku puasa Ramadan. Aku tidak mampu qada mereka pada bulan Syaban. Jadi orang puan duk qada bulan Syaban ni ikut Aisyah rupanya. Situ tempat awak yang kita nak ada contoh. Ni dalam hadis yang sahih Kata Aisyah, "Kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Syaban." Adalah qada yang wajib atas aku. Aku tidak mampu qada melainkan sampai bulan Syaban baru mampu qada. Sebab dia, perawi hadis menyebut asy-syughlu mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sini kena ikut juga. Ikut kat sini. Benda asy-syughlu kerana sibuk melayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sibuk sepanjang tahun duk layan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena ikut kat sini. Jadi sebab itulah nak qada pada bulan-bulan yang lain. Jadi boleh diqada pada bulan ni. Bulan Syaban walaupun masuk separuh yang kedua.
Okey, kita wayak sekali lagi. Hak yang bolehnya apabila ada kebiasaan. Yang keduanya qada, yang ketiganya kafarah, yang keempatnya nazar, yang kelimanya apabila disambung sebelum daripada separuh yang kedua dengan separuh yang kedua. Kalau disambung. Nah, sambung macam kita cerita, hari ke-15 dia puasa, ke-16 boleh dia puasa. 17 dia boleh puasa, 18 dia boleh puasa. Tapi kalau dia berhenti dah lepas daripada 17, maka tak boleh dah dia nak sambung lepas daripada tu. Isteri kami tak ada masalah, boleh. Sebab tu dipanggil wiri dia, adat dia, kebiasaan dia. Boleh puasa sama isteri kami. Boleh. Baik. Abi, seterusnya kata dia, tidaklah sah puasa pada dua hari raya, di hari-hari tashrik. Begitu juga separuh terakhir daripada bulan Syaban. Kecuali bila sudah terbiasa benda adat dia. Atau untuk nazar. Atau mengqadha puasa. Oh, rupanya dia dah jawab sini. Atau membayar kafarah. Adalah kafarah yang dia kena bayar. Setubuh pada bulan Ramadan. Kena puasa dua bulan berturut-turut. Jadi dia puasa lah dua bulan berturut-turut. Sampai ke baru ni. Sebelum daripada bulan Syaban, bulan dia Rejab. Rejab, Syaban. Cukup dua bulan. Boleh lah. Tak ada masalah lah. Atau menyambung puasa sesudah separuhnya dengan puasa yang sebelumnya. Hak yang sebelum daripada 16, 15. Dia sambung. Hukum dia adalah dibolehkan. Faslun. Syartu man yajibu alaihi sawmu ramadhan al-aqlu wal-bulughu wal-islamu wal-itaqatu wa yu'maru bihi as-sabiyu li sab'in wa yudrabu ala tarkihi li 'ashrin in ataqahu. Maksudnya adalah syarat wajib puasa. Syarat wajib puasa di bulan Ramadan ialah berakal. Syarat wajib puasa di bulan Ramadan adalah berakal. Maksudnya orang gila tak wajib puasa. Orang gila tak wajib puasa. Hak yang wajib puasa adalah orang yang berakal. Wal bulugh, mana maksud benda bulugh? Maksudnya baligh. Kanak-kanak yang tak baligh tak wajib puasa. Budak tak baligh lagi tak wajib puasa. Tapi kita kena ingat, walaupun budak tak balik lagi, walaupun budak tak balik lagi, tak wajib dia puasa, tapi diwajibkan kepada wali dia, suruh dia berpuasa. Ketika budak tersebut mencapai umur 7 tahun. Maksudnya 7 tahun dengan pengiraan tahun Islam masuk tahun yang ke-8. Cukup 7 tahun masuk tahun yang ke-8 dengan pengiraan tahun Islam, wajib ayah dia, mak dia kena suruh budak tersebut berpuasa. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam satu hadis, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in. Mu kena suruh anakmu sembahyang ketika umur dia 7 tahun. Apabila cukup 7 tahun masuk tahun yang ke-8, mu kena suruh anakmu sembahyang. Maka diqiaskan puasa di atas sembahyang. Puasa juga wajib kena suruh. Dengan syarat dia mampu. Bukan dengan syarat tak lapar. Dengan syarat dia mampu. Kalau syarat tak lapar, siapa puasa tak lapar? Ada puasa tak lapar? Mana ada? Ada orang tu, dia buat takrif puasa. Dia share dalam Facebook, share dalam WhatsApp. Dia kata, definisi puasa adalah menahan diri daripada lapar dan dahaga. Jangan kita nak mikir, Ustaz. Kita nak mikir macam mana puasa ni menahan diri daripada lapar dan dahaga. Kena tahan diri daripada lapar dan dahaga. Tak boleh lapar, tak boleh dahaga. Jeng gitu. Orang puasa mesti lapar, orang puasa mesti dahaga. Okey, tu definisi salah. Dia bukan menahan diri daripada lapar dan dahaga. Menahan diri daripada makan dan minum. Orang puasa pasti lapar. Dia buat tu. Dia buat share dalam Facebook, dalam WhatsApp. Dia kata definisi puasa adalah menahan diri daripada lapar dan dahaga. Kita tak kena mikir macam mana orang puasa tak lapar, tak dahaga. Ada. Dia kena tidur lah. Start daripada masuk subuh tu tidur sampai ke buka. Baru tak lapar tak dahaga. Dia salah, bukan definisi gitu. Definisi puasa menahan diri daripada makan dan minum, bukan menahan diri daripada lapar dan dahaga. Jadi budak wajib kita suruh dia puasa apabila dia telah umur dia cukup 8 tahun, masuk 8 tahun. Cukup 7 tahun masuk tahun yang ke-8 dengan pengiraan tahun Islam, wajib kita kena suruh dia berpuasa. Kita ayah mak suruh dia puasa. Baik, tapi dengan syarat dia mampu. Bukan dengan syarat tak lapar, tak dahaga. Macam kita kan buat saat ni lah. Mampu. Maksud mampu benda, boleh lah dia puasa. Lapar tu biasa lah. Soh kata anak kita, pok pun lapar. Mak dia pun lapar. Lapar belaka. Jadi, dia mampu. Kalau dia tak mampu tu lain. Biru ketu muka kalau kita suruh puasa.
nak pasang leda. Ha tu tak mampu tu lain. Pucat kesi. Baik, ha tu tak mampu. Ni tak ada masalah lapar tu dahaga tu biasalah. Baik. Ha tu kita kena ingat ah. Ha? Ha, mesti kita kena sungguh. Ha, janganlah pakai ada orang hok yang kata oh anak kita balik sekolah panah-panah pikul baik itu zoling ayuh orang suruh anak puasa oh. Dah dah kena hok orang cakap gitu dah kena ha, tapi ada orang yang berkawal tu ada orang cakap gitu ha, tu dah kena walaupun ustaz cakap gitu dah kena sebab dia sebab di sana ada hadis yang diriwayat daripada Rubayyah binti Muawiz hadis sahih kata Rubayyah binti Muawiz ketika difardukan kepada kami berpuasa puasa Ashura samalah dulu asal wajib puasa Ashura lepas tu wajib puasa Ramadan kata Rubayyah binti Muawiz sahabiah Rasulullah dia kata gini wa nusawwi musibyanana kami jadikan anak kami berpuasa juga bukan setakat kami puasa kami suruh anak kami berpuasa bukan setakat suruh wa naj'alu lahumul lu'bata minal ihni kami jadikan mereka itu permainan daripada bulu dia buat permainan fa idza baka ahaduhum 'ala at'am a'tainahu dhak apabila nangis nak makanan kami bagi permainan tu hatta yakuna 'indal iftar sehingga sampai kepada waktu berbuka ni apa yang dibuat oleh para sahabat ni apa yang dibuat oleh para sahabat apabila diwajibkan puasa dia terus latih anak-anak dia hukcek wi latih suruh puasa lepas tu nampak anak menangis nak makanan biasa dia dah budak menangis nak makanan dia menangis tu tak semesti mudarat maksudnya bukanlah benda sapah ke pesang budak makan bukan semua budak gitu kalau sapah ke pesang tu tak boleh lah jadi dia pun buat permainan bagi ke budak tekan nangis wi sebab dia budak ni apabila wi mainan dia jadi galik lah galik tak ingat nak makan lah budak kalau dah wi headset ni kita suruh makan wi tak makan usah kata budak pok budak pun sama kau dan main headset ni kau panggil makan makan dah era aku makan dah jadi budak dia jadi galik ha, jadi galik siapa buka kau nah, sebab itulah orang yang kata zoning mak pok suruh anak puasa sedangkan anak puasa tengok balik bawa beg berak tengok panah lagi itu adalah sadah sebab orang buat lagu tu sebenarnya mengikut apa yang di ataupun mengikut hukum syarak mengikut hukum syarak dan perkara tersebut dibuat oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Seterusnya kata dia mana lagi? Balik. Yang ketiganya dan Islam orang kafir tak sah puasa. Orang kafir tak wajib puasa, bukan tak sah, tak wajib puasa. Serta ada kemampuan untuk berpuasa. Kalau orang tak ada kemampuan untuk berpuasa, tak wajib puasa. Anak kecil wajib disuruh berpuasa bila berumur 7 tahun. Cukup 7 tahun, masuk tahun yang ke-8 dengan pengiraan tahun Islam, wajib kena suruh puasa. Nah, soal dia puasa ke tak tu nombor 2. Kita kena suruh. Kena puasa. Niat. Gerak bangun sahur. Niat. Lepas tu lepas daripada nampak dia ngatuk, suruh tidur mula. Contohlah. Pandai-pandai lah kita. Baik. Soal dia puasa kedok tu, hal tu nombor 2 lah. Kita tak tahu. Dia masuk dalam bilik air, dia minum air. Kita dah tekan-tekan dia lah. Ke minum air eh. Dia kata dok, biar sudah lah. Kan budak-budak kan dah masuk dahaga, yang ambil air minum. Macam mak dia dah rasa kecil gitu kau. Sama je. Anak buat gitu kau lah. Mak rasa kecil pun penuh kau. Curi-curi minum air. Biarlah, tak apalah. Jadi, kita suruh dia puasa. Nampak pada Zohir dia puasa, dah selesai. Baik. Katanya dan dipukul bila meninggalkan puasa ketika umur 10 tahun. Umur 10 tahun tak puasa pukul. Oh kita kalau sebut pukul ni katok lah. Dok. Dia pukul ni hanya pukul di takdib saja untuk mengajar adab. Dia pukul, dia ada syarat-syarat dia. Dalam Islam, Islam mengizinkan kita pukul anak. Tapi ada syarat-syarat dia. Syarat dia jangan sekali-kali pukul di muka. Muka hukum dia adalah haram. Tapor ke rotang di muka, katok di muka hukum dia adalah haram. Yang keduanya pukul saat itu darban ghairu mubarrih pukul yang tidak meninggal luka kesang lebang siapa ke bilu siapa ke lebang biru siapa ke dagoh itu haram pukul hanya nak mengajar adab sahaja kang mak watang kang mak watang kang ia jelek mak suruh ayah dia pula tak boleh jadi main budak kang ia jelek je gemuk dia sungguh budak-budak
Dia tak takut. Mana ke mak kayuh aja. Ayuh celong sikit. Ha, takut lalu. Ha, suruh ayuh dia. Suruh ayuh dia celong. Ha, napa nak tu kau? Ambil. Kan ayuh kotak kah? Ayuh buat sungguh. Ha, lepas tu dia pun takut. Ha, dia pun bosa. Okey, selesai. Baik. Jadi kita kena ingat cara didik anak. Walaupun Islam izin kita pukul, tapi janganlah pukul menyeksa. Bukan Islam suruh kita ta'zibkan anak kita, seksakan anak kita. Bukan hanya suruh ajar adab sahaja. Baik. Seterusnya, mengenai hal-hal yang boleh tidak berpuasa. Wa yajuzul fitru lil mardi alladhi yubihu at-tayammum wa lil khaifi min al-halak wa li ghalabati al-ju'i wal 'athshi wa lil musafiri safaran tawilan mubahan illa in tara as-safaru ba'da al-fajri wa sawmu fi as-safari afdalu illa lam yatadarrar bihi wa idha balagha as-sabi aw qadima al-mufasir aw qadima al-musafiru aw shufiya al-mariidu wa hum sha'imun harama al-fitru wa illa ustuhibba lahum al-imsak. Maksudnya boleh tidak berpuasa, boleh berbuka tidak berpuasa dalam keadaan sakit yang membolehkan tayamum. Ha, dia sakit yang boleh kita tak puasa adalah sakit yang mengharuskan tayamum. Benda sakit yang mengharuskan tayamum, sakit kalau kita puasa boleh buat mati. Ataupun sakit ini kalau kita puasa akan menyebabkan bertambah sakit. Sakit ini kalau kita berpuasa menyebabkan akan hilang manfaat anggota. Sakit ini kalau kita berpuasa akan lambat sembuh. Sakit ini kalau kita berpuasa menyebabkan akan berlaku kecacatan pada anggota yang zahir. Okey, itu perkara-perkara yang mengharuskan tayamum. Okey, yang pertama sekali takut mati. Oh, kalau puasa mati ya dia. Yang keduanya tak mati pun tapi hilang manfaat anggota, lumpuh. Tak mati tapi lumpuh. Nasallallahu salamata wal afiyah. Yang ketiganya akan bertambah sakit. Yang keempatnya, benda yang keempat melambat sembuh. Ha, dia kalau doktor kata kalau awak puasa ni lambat sembuh. Kalau awak tak puasa, okey, cepat sembuh. Ha, maka boleh dia berbuka. Yang kelimanya adalah akan menyebabkan berlaku kecacatan pada anggota zahir, anggota orang hak yang boleh tengok muka. Oh, kalau dia puasa, hitam legam muka dia. Sebagai contoh, kita buat contoh, tak kira lah benda tu berlaku gedak. Kita buat contoh je, cakap mudah-mudah je. Okey, contoh mudah-mudah je kan. Jadi perkara tersebut membolehkan seorang tu bertayamum. Apabila boleh bertayamum, maka boleh dia berbuka kerana sakit tersebut. Bukan jenis semua sakit boleh kita berbuka. Sakit linga sebab ia tindik. Ha, tindik nak makan subang raya ni eh. Tindik sebelum puasa tu. Oh, masuk bulan puasa, nanah sikit. Oh, sakit eh. Nanah sikit eh. Tak mau puasa, dah. Ha, tak boleh. Sakit tu tidak mengharuskan berbuka. Cekang sikit je, cekang rapi jok sikit. Cekang tahu kan, cekang. Ni pijak darah lah kaki dia sikit ya. Orang pijak cekang dia. Tak mau puasa dah sebab sakit itu. Tak boleh. Dia bukan semua jenis sakit boleh kita berbuka. Bukan sakit-sakit yang tertentu sahaja. Sakit kena ketip pirah. Pirah duduk bawah linga. Oh, sakit ketip pirah. Oh, Allah, sakit. Lepas tu, tak mau puasa. Tak boleh. Dia sakit yang boleh kita berbuka adalah sakit yang mengharuskan tayamum. Yang kita, macam kita contoh-contoh saat ni. Walil khaifi minal halak, dan boleh berpuasa bagi orang yang takut binasa. Orang yang takut binasa kalau dia puasa ni bimbang. Ha, bimbang takut pesang ke, gelap mata ke. Dan wali ghalabatil ju'i wal 'athash, dan kerana dak tahan lapar haus. Allah, lapar sangat, dahaga sangat. Buat kerja bulan puasa, buat kerja wak umur lagi, buat kerja kontrak. Biasa ragoh je. Hari ni warna tak tahu, balik lepek. Tak nak bangun, nganga mulut-mulut. Kena duduk dalam bilik air, kena buka air, nitik air. Oh, sampai tahap tu kalau nak puasa boleh buka. Sebab teruk sangat. Dan begitu juga boleh tidak berpuasa bagi orang yang musafir yang melakukan perjalanan yang panjang. Apa maksud perjalanan yang panjang? Cukup dua merhalah ke atas, 82 km ke atas. Dan mubah dan harus, bukan perjalanan yang haram. Bukan nak pergi curi, nak pergi merapak, nak pergi zina. Bukan. Kecuali jika perjalanan itu berlangsung sesudah fajar. Kena ingat ah, orang bermusafir dia boleh berbuka dengan syarat dia keluar daripada rumah sebelum daripada fajar. Adapun kalau dia keluar daripada rumah setelah daripada fajar, tidak boleh dia berbuka untuk hari itu. Ini menurut pandangan majoriti ulama. Okey, memang dalam Al-Quranul Karim ada ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman,
faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Barang siapa hok yang sakit, dia bermusafir, maka kalau dia berbuka wajib dia kena qada pada hari-hari yang lain. Maka kata ulama, orang musafir dengan orang hok yang sakit boleh berbuka berpandukan kepada ayat ni. Okey. Cuma kata ulama, orang musafir dia nak buka dengan syarat permulaan waktu berpuasa dia telah jadi orang musafir. Adapun kalau permulaan waktu berpuasa dia belum lagi bermusafir, mesti dia kena meneruskan berpuasa untuk hari tersebut. Okey, katakanlah kita kata contoh subuh 5.45. Ini lebih kurang 5.45 lah, lebih kurang lah. Betul tak? 5.41. Oh, awal lagi. 5.41 contoh. Ini subuh 5.41. Keluar fajar. Jadi dia bermusafir sebelum daripada 5.41 tengah malam. Pukul 10 malam dia tadak-tadak. Jadi untuk esok boleh dia tadak-tadak puasa. Tapi kalau dia bermusafir dalam pukul 9 pagi, maka tidak boleh dia berbuka untuk hari tersebut. Okey, kita buat contoh lain. Katakanlah esok hari Ahad. Contoh esok Ramadan dah. Sebagai contoh, ni dah Ramadan lagi. Esok contoh aje Ramadan. Jangan buat puasa pula. Apa bukan istihar puasa esok. Ni contoh sahaja. Esok satu Ramadan sebagai contoh. Dia nak pergi Kuala Lumpur. Dia nak tolak daripada kampung dia pukul 9 pagi. Pukul 9 pagi. Jadi kata ulama, oleh kerana pada awal permulaan waktu berpuasa dia berada di kampung, maka dia tidak boleh berbuka dalam bermusafir tersebut. Okey, boleh faham kan? Sampai di Kuala Lumpur, dia balik hari esok hari Ahad. Isnin hari Selasa, dia balik hari Selasa ni. Jadi bermakna esok hari dia, esok hari Ahad kan? Jadi hari Isnin dengan hari Selasa boleh dia tidak berpuasa sebab dia telah berada dalam musafir bermula daripada keluar fajar. Okey, boleh faham kan? Jadi kesimpulan, orang bermusafir boleh dia berbuka kerana keuzuran perjalanan dia dengan syarat dia keluar daripada rumah sebelum daripada keluar fajar. Adapun kalau dia masih lagi berada di kampung dia setelah daripada keluar fajar, maka diwajibkan kepada dia meneruskan puasa pada hari itu. Okey. Katanya boleh tidak berpuasa bagi orang musafir yang melakukan perjalanan yang panjang dan mubah. Mubah ni harus, kecuali jika perjalanan itu berlangsung sesudah fajar, sesudah masuk waktu subuh. Berpuasa dalam perjalanan lebih utama jika ia tidak terganggu dengan puasa itu. Okey, sekarang ni kita orang bermusafir, kita boleh berbuka. Mana comel, kita berbuka ke kita berpuasa? Ha, ini kita kena bincang. Sekarang ni boleh kita berbuka. Maksud benda boleh kita berbuka, harus kita berbuka, boleh juga kita berpuasa. Cuma kita nak tahu mana lebih comel di antara kita berbuka ataupun kita berpuasa. Kata ulama' kena tengok. Tengok kerana kalau tidaklah susah kita berpuasa, maka hak yang lebih afdal kita berpuasa. Kalau tak susah, kita tak susah turun daripada rumah, duduk dalam rumah ekong, turun daripada rumah naik kereta ekong, sampai sana, sampai tempat hak yang destinasi hak yang kita pergi pun ekong juga, sikit pun tak letih. Jadi hak yang lebih afdal dia berpuasa. Tapi kalau susah, mana susah, dia tolak daripada kampung dia ni, daripada benda Banggu Tok Esok. Hamba nak ingat apa tu, hamba tengok situ kampung Banggu Tok Esok. Okey, kau tengok situ ah. Tak ingat nama kampung ni. Okey, dia tolak daripada kampung Banggu Tok Esok. Katakanlah dia tolak daripada Banggu Tok Esok. Kalau kita buat contoh tolak daripada Banggu Tok Esok 9 pagi tak jadi kan. Okey, kita kata dia tolak dalam pukul 10 malam tadi. Cuma dia berhenti di Dungung. Berhenti Dungung dulu. Lepas tu nak sahur Dungung, jadi pukul 9 pagi Dungung dia tolak balik. Okey, jadi pukul 9 pagi Dungung tolak naik lebuh raya tu. Naik lebuh raya pergi Kuala Lumpur. Duduk atas lebuh raya 4 jam. 9, 10, 11, 12, 1. Pukul 2, jalan jam pula. Pukul 3, ada 7 jam duduk atas lebuh raya. Cermin tak turun. Ekor tak jadi. Agak-agak kalau puasa, mana? Allah. Sungguh tak? Cermin tak nak turun. Ekor tak jadi. Duduk atas lebuh raya pula. Pukul 11, 12, pukul 1. Jalan jam pula. Allah Rabbi. Rasanya kalau bini dia ada di tepi dia, memang tak senyum sikit bini dia ke dia. Sungguh, panas eh. Tak senyum sikit. Okey, kan susah kan dia puasa? Susah. Okey, maka comel dia berbuka. Nah, sebab susah dia puasa kan? Nah, kita buat contoh aje. Baik. Katanya, mana lagi?
Apabila anak kecil sudah balik ataupun orang musafir sudah datang, mana sudah datang, balik kampung dah, siapa dah kampung, atau orang sakit sudah sembuh sedangkan mereka dalam keadaan berpuasa, diharamkan bagi mereka berbuka. Okey, sekarang ni kita kata budak saat ni tak wajib puasa. Tapi dia puasa, sebab budak ni juguh. Dia macam mak dia. Mak dia tak puasa mana masa kecil-kecil dulu. Okey, budak ni juguh, budak ni baik. Jadi dia puasa, yang dorong ayah dia. Dan dia wajib puasa. Jadi dia puasa. Tengah-tengah bulan puasa balik. Okey, balik mana? Mungkin bermimpi. Bermimpi keluar mani tak ada masalah. Tidur tengah hari tu keluar mani. Baliklah. Tu alamat balik. Baik, ataupun cukup umur 15. Dia tengok start daripada tarikh dia dilahirkan sampai pukul 10 pagi, dia balik situ. Sekarang ni sebelum pukul 10 pagi tak balik lagi. Tengah tu dah wajib puasa. Jadi dia puasa. Bila dia puasa, tiba-tiba tengah tu balik. Maka kata ulama, tidak boleh lagi dia nak buka. Bahkan mesti kena teruskan berpuasa. Orang musafir asal tak wajib dia puasa, tapi dia puasa juga. Siapa tengah hari balik kampung, siapa di rumah, buka peti tengok ada ayam bakar, Allah. Boleh tak dia nak buka? Tak boleh dah. Ha, sebab dia tidak lagi dinamakan sebagai orang bermusafir sedangkan dia berpuasa. Ha, berbeza kalau dia buka dah, tu masalah lain. Ha, tu ya, yang nak kawal kata, apabila anak kecil sudah balik atau orang musafir sudah datang balik kampung dah, atau orang sakit sudah sembuh sedangkan mereka dalam keadaan berpuasa. Orang sakit boleh tamu puasa, boleh nak puasa. Tiba-tiba dia pilih nak puasa. Ha, biarlah puasa lah, sebab sakit teruk ni. Kalau mati pun mati dalam keadaan puasa, ha, kata dia. Ha, biarlah puasa. Tiba-tiba sembuh. Sembuh saat ni tu, boleh tak dia nak berbuka? Tak boleh dah. Sebab tidak ada dah keuzuran yang mengharuskan dia berbuka. Baik, diharamkan bagi mereka berbuka. Kalau tidak, maka dianjurkan tetap berpuasa. Okey, kalau tidak lagu tu, maksudnya tidak, kalau tidak dia berpuasa. Okey, wa illa ustahibba lahumul imsak. Kalau tidak, maksudnya dia saat itu tidak berpuasa, maka ketika itu disunahkan bagi dia untuk imsak. Maka dianjurkan tetap berpuasa. Ni terjemahan yang tidak tepat. Amba ingat terjemahan ni comel. Amba dah, kita nak cari kitab mana yang ringkas sikit eh. Sebab daripada pukul 9.30 sampai pukul 1, pukul 12.30 gitu kan, tak boleh banyak kitab panjang-panjang kan. Berkata kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah dah. Amba nak terjemah diri, dah undang sekarang. Program penuh. Allahu Rabbi, dah undang. Memang dah undang. Amba ni start daripada subuh kemarin ni, dah berhenti lagi eh. Dah berhenti lagi eh. Tahu dah start daripada subuh kemarin, dah berhenti lagi eh. Subuh kemarin, masjid kemasi. Kuliah subuh. Kuliah subuh dalam sudut pukul 7 suku lebih. Lepas tu buat-buat sekejap, pukul 9 start pula kuliah di tempat markah surah ustaz dia YB Kemamang, Palimen Kemamang. Sampai pukul 10. Pukul 10 tolak pergi keliga-liga pula. Sebab kuliah pukul 11 hingga 12.30. Lepas tu tolak pula mayat mak tengah jalan sebab ada program lepas daripada kuliah di Pasir Putih. Start pukul 2.30 sampai pukul 9 malam tadi. Ni dah berhenti lagi. Memang dah undang, nak terjemah diri dah undang. Jadi yang pun cari-cari-cari, oh ada buku ni, rasa biar orang terjemah boleh dah. Dah rupanya banyak juga kesilapan dalam terjemah. Baik. Jadi memang hal ni silap lah dia terjemah ni. Diharamkan bagi mereka berbuka. Atau kalau tidak, maka dianjurkan tetap berpuasa. Sebenarnya silap. Terjemahan lagu ni silap. Dia asal lagu wa illa, dan jika tidak. Benda, jika tidak dia berpuasa, ustuhibba lahumul imsak, disunatkan bagi mereka itu tahan diri. Dia bukan berpuasa, imsak. Imsak ni tahan diri. Maksud dia benda, katakanlah orang musafir, dia boleh tak mau puasa pun apa, nak puasa pun apa. Kalau dia pilih puasa, maka bila sampai kampung, walaupun tak masuk lagi waktu berbuka, dia tidak boleh membatalkan puasa dia. Bukan wajib dia kena sudah puasa dia. Kalau dia pilih berbuka, nanti siapa kapun boleh dia makan. Dia boleh makan, tak ada masalah. Tapi jangan makan depan orang, susu-susu dah lah. Ni piyuh dia atas pala makan depan orang. Oh, kata pun dia makan. Oh, aku musafir tadi. Sebab aku dah puasa pun tadi. Macam ni lah gitu kan. Makan lah, boleh. Walaupun boleh makan, tapi kata ulama, disunatkan kepadanya al-imsak, tahan diri, jangan makan. Itu maksud dia. Kita buat sekali lagi ya. Sekarang ni kita buat contoh orang musafir. Orang musafir ni apabila cukup syarat dia, dia boleh berpuasa dan boleh berbuka. Ini nak puasa buat apa? Nak buka buat apa? Mana comel? Kita cerita dah tadi.
Okey, kalau dia pilih berpuasa, tiba-tiba sapa kapur. Sedangkan dalam keadaan dia berpuasa, tengah hari sapa kapur, boleh tak dia buka? Haram dia buka. Mesti dia meneruskan puasa dia. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, kalau dia pilih berbuka. Okey, dia buka dah. Bahang dah ni. DRNR. Ha, nasi macam-macamnya bahang ni ni. Sapa rumah tengah hari. Okey. Boleh tak dia nak puasa? Nak puasa guna. Makan dah. Ha. Tak boleh dah lah. Lepas tu sapa rumah boleh tak dia nak makan pula? Kata ulama boleh. Tak ada masalah. Goreng kan? Nasi goreng. Nasi benda pun goreng kan? Makan lah. Tapi yang paling comel adalah dia imsak. Tahan diri. Tak payah makan. Tak payah minum. Nanti orang buka puasa masjid pun dia pergi buka kat puasa masjid. Orang gindamak dia awal akan disapa padahal nak puasa. Okey, boleh faham kan? Jadi tak ada masalah dia nak makan, namun hak yang baiknya sunat dia imsak. Imsak ni mana tahan diri lah. Tak perlu makan, tak perlu minum. Wa kullu man afdara li'udhrin aw ghairihi wajaba 'alayhi al-qada' ba'da at-tamakkun illa as-sabiyya wal majnun wal kafir al-asliya. ويستحب موالاة القضاء والمبادرة به وتجب إن أفطر بغير عذر ويجب الإمساك في رمضان على تارك النية والمتعدي بفطره في يوم الشك إن تبين كونه من رمضان ويجب قضاؤه. Maksudnya, setiap orang yang tidak berpuasa tanpa uzur, tanpa ada keuzuran ataupun sebab lainnya, ia wajib mengqada setelah mendapat kesempatan untuk itu. Okey, kerana setiap orang yang tidak berpuasa tanpa ada keuzuran, tak ada keuzuran dia, sengaja tak puasa atau sebab lainnya ada keuzuran, sebab haid, sebab nifas, ia wajib mengqada setelah mendapat kesempatan untuk itu. Lepas daripada Ramadan wajib dia kena qada. Orang puan datang haid lepas daripada Ramadan, wajib dia kena qada. Orang puan datang nifas pada bulan Ramadan, lepas daripada Ramadan wajib dia kena qada. Sama juga dengan orang yang tidak berpuasa tanpa ada apa-apa keuzuran. Ada orang kita, alhamdulillah leni, duduk mari dah, dengar surat, duduk dengar masjid, puasa dah. Tapi dulu dah puasa pun dulu. Dah puasa dulu. Okey, dia tinggal puasa tanpa ada apa-apa keuzuran. Maka wajib juga dia qada. Jadi, sama ada dia tinggal puasa kerana ada keuzuran ataupun tidak ada keuzuran, tetap wajib dia kena qada setelah dia mendapat kesempatan untuk qada. Kecuali anak kecil, kanak-kanak, dia tak qada, dia tidak puasa. Mak dia suruh puasa, dia tak puasa juga, tak wajib qada. Orang gila, apabila dia sembuh daripada gila dia, tak wajib qada. Dan orang kafir asli. Baik. Orang kafir asli apabila dia masuk Islam, kalau dia masuk Islam, maka tak wajib dia qada. Dia kafir asli ni bukan orang asli, orang kafir orang asli ni bukan. Dia kafir asli ni lawang dia orang murtad. Orang murtad bukan orang asli, kafir asli. Orang tu kafir tiruang je, murtad tau. Jadi dia ada kafir asli, kafir asal lagi. Yang keduanya kafir murtad. Kafir murtad ni dia asal Islam tapi dia keluar daripada agama Islam. Orang murtad dia nak puasa tidak sah. Tapi apabila dia masuk balik Islam, dia bertaubat, wajib dia kena qada balik segala puasa yang ditinggalkan dalam tempoh murtad tersebut. Manakala orang kafir asli, orang kafir asli ni maksudnya keturunan dia kafir, dia umur 70 dah, dia pun masuk Islam. Masuk Islam, dah dang nak masuk Ramadan dia mati. Syurga untuk dia. Lepas tu, Nuh yang dia dah puasa, lama mana? Kata ulama, dimaafkan. Sebab Islam dia menghapuskan kesalahan yang dilakukan ketika kufur. Baik. Jadi kata dia, dianjurkan mengqada puasa berturut-turut dan segera melaksanakannya. Jadi sunatlah bagi orang yang meninggal puasa apabila ada keuzuran, sunat dia qada puasa secara berturut-turut. Kalau 7 hari, buat 7 hari direct. Lepas tu sunat segerakan qada. Jadi lepas daripada Ramadan qada selalu. Hak tu hak yang paling comel. Tapi kalau dia tak mau segera pun tak ada masalah. Ni masalah hak yang tinggal puasa apabila ada keuzuran. Tapi kalau orang hak yang tinggal puasa tak ada apa-apa keuzuran, hak yang jenis sengaja tak puasa, bukan benda sunat bersegera, bukan wajib dia qada puasa dengan segera. Dan ia wajib mengqada secara berturut-turut dan segera melaksanakannya apabila tidak puasa tanpa uzur.
Dia tidak puasa, tak ada apa-apa keuzuran. Tidak puasa. Contoh puasa, sengaja dia tinggal puasa. Macam ramai orang kita, tidak puasa bukan kerana tak ada ada keuzuran tau. Tak ada keuzuran, dia saja tak mau puasa. Maka nanti apabila dia nak qada, mesti dia kena qada secara berturut-turut dan segera. Tidak boleh nak tangguh-tangguh. Orang puang hak yang tidak puasa kerana haid. Nanti lepas daripada Ramadan, kalau tak mau puasa lalu pada bulan Syawal, tak ada masalah. Tak mau puasa lalu pada bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, tak ada masalah. Yang penting dia kena qada sebelum daripada masuk Ramadan berikutnya. Walaupun begitu, hak yang disunatkan, dia qada dengan segera dan disunatkan, dia qada secara berturut-turut. Orang yang meninggalkan niat dan melakukan pelanggaran dengan tidak puasa di bulan Ramadan wajib tetap berpuasa. Mana? Okey, ni silap juga dia terjemuh lagu ni. Dia berpuasa di lain daripada imsak. Imsak ni tahan diri. Hak ni dia ada hukum lain. Hukum dia, orang hak yang meninggalkan niat, dia dah ingat niat. Apa dia dah ingat niat, sedangkan niat rukun puasa, maka tak sah puasa dia. Adakah boleh dia makan? Kata ulama, tak boleh dia makan. Tetap dia kena tahan diri dia daripada makan, minum dan bersetubuh. Dan melakukan pelanggaran. Dia puasa dia batal. Dia makan dengan sengaja. Lepas daripada makan dengan sengaja, haram dia meneruskan makan kerana wajib kepada dia imsak. Kata dia, orang yang meninggalkan, okay, kita baca hak ara'ah, wajibul imsak, wajib al-imsak, kena tahan diri fi Ramadan, pada bulan Ramadan, ala tarikin niyati, kepada orang yang meninggalkan niat. Orang yang tinggal niat mesti di imsak. Wal muta'addi bi fitrihi, orang yang sengaja berbuka. Orang yang sengaja berbuka wajib dia kena tahan diri fi yaumi syak, pada hari syak. In tabayyana qawluhu min Ramadan, jika nyata hari syak saat itu daripada bulan Ramadan, wajib qada'u, dan wajib kena qadanya. Maksud dia, okey, sekarang ni kita bulan Islam 29 30, dia pengajian kitab lagu ni lah, kita nak faham dia hak yang disebut dalam kitab. Jadi bulan Islam 29 30, kalau 29 kita tak dapat lagi anak bulan, malang 30 dah dapat anak bulan, kita kena cukupkan bulan Syaban 30. Okey, boleh faham kan? Dia tengok anak bulan tak nampak. Okey, apabila tak nampak, dia cukup 30. Ternyata rupa-rupanya malang tadi orang nampak anak bulan, dia duduk kawasan pendalaman tau. Noh, duduk kawasan pendalaman Kuala Berang. Jadi internet tak ada benda. Dia tengok anak bulan tak nampak. Oh, dia kata dah, Rasul kata tak nampak anak bulan, kena cukup 30 ha. Dia cukup 30. Siang hari tu, hari ke-30, nisbah pada dia, dia pergi Kuala Berang, pada Kuala Berang. Nak cari kedai makan. Suti kedai makan pun tak buka. Dia tanya dah, mana kedai makan nak buka? Eh, orang kata hari ni Ramadan dah kan. Okey. Sekarang ni pada sangkaan dia, hari yang ke-30 daripada bulan Syaban adalah 30 daripada bulan Syaban. Pada hakikatnya, hari yang ke-30 daripada bulan Syaban adalah 1 Ramadan. Dia tidak berpuasa. Maka kata ulama, wajib dia kena imsak. Wajib dia kena tahan diri, tak boleh makan, tak boleh minum, walaupun dia tidak berpuasa. Jadi orang yang tak niat, orang yang nyata pada hari yang ke-30 daripada bulan Syaban sebenarnya adalah 1 Ramadan, ataupun orang yang sengaja tidak berpuasa, orang ni dia tetap tidak boleh makan, bahkan mesti dia kena imsak. Kalau dia tak puasa, tiba-tiba dia makan pula, dosa pula di situ kerana dia tidak imsak. Okey, itu maksud daripada apa yang ingin dinyatakan oleh pengarang kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah. Nanti lepas daripada Ramadan, wajib dia kena qada semula. Baik. Kita dah banyak dah sebenarnya, sikit lagi. Mengenai sunnah-sunnah puasa, yustahabu ta'jilul fitri 'inda tayaqqunil ghurub wa an yakuna bi thalathi ruqabatin aw tamaratin fa in ajaza fa bi tamratin fa in ajaza fal ma'u wa an yaqula 'indahu Allahumma laka sumtu wa li wa 'ala rizqi wa 'ala rizqika aftartu wa taftiru sha'imina wa an yakula ma'ahum was-suhur wa ta'khiruhu ma lam yaqa' fi shakkin wal iqtisalu in kana 'alayhi ghuslun qabla as-subhi. Akini perkara-perkara yang disunatkan. Tinggal. Dah. Jadi dia putus tip muka surat 219 dengan dia banyak kali putus tip. Okey, kita tengok cari muka surat 219. Kita dah kan? Lepas tu 220. Di muka surat lebih. Lima musyak tunda. Haa,
Muka surat ke-6 tu baru awak betul. Muka surat ke-6. Oh, 12 tengah lah kita. Ya, ya. Oh, guna, guna. Kamu main dekat, kamu ada penampilnya soal dam. Haa. Okey, okey, kita pergi hak sunat, lepas tu kita buka soalan eh. Okey, boleh. Jadi sunat-sunat puasa disunatkan menyegerakan berbuka puasa jika sudah yakin bahawa matahari telah terbenam. Apabila yakin dah matahari telah terbenam, maka sunat kita segerakan berbuka. Jadi kalau tak yakin lagi, jangan segeralah. Tak yakin lagi masuk waktu bahan dah. Mana boleh. Nah, jadi kena yakin dulu masuk waktu baru kita berbuka. Ataupun kuat sangkaan masuk waktu kita berbuka. Dan disunatkan makan 3 butir rutab. Rutab ni tamah yang masih lagi basah. Maksudnya dia rutab ni kalau kita pergi Mekah ataupun kita pergi Madinah, masa buka puasa tu dia ada buah tamah warna kuning, separuh masak separuh putih. Itu dipanggil rutab. Kalau tempat kita orang jual sekali dengan takal. Itu cakap mudah-mudah gitulah. Waktu hak yang paling comel mula-mula. Atau 3 butir tamar. 3 butir tamar tu wah kema kita kata. Ya, hak tamar tu hak kering. Ha, dia asalnya hak rotop dulu. Itu ha, kalau jika tidak mampu 3 butir rotop. Boleh dengan sebutir kurma kering. Lalu dengan air. Boleh juga. Dan kalau tak ada benda, ha, tak ada. Cari hak yang benda-benda hak manis. Sebaik-baiknya hak yang tidak kena api. Kalau tak ada juga, carilah hak yang kena api. Tak ada kok bahan nisang. Makan nisang. Manis kok. Baik. Ha, coklat. Buka puasa juga coklat. Hendaklah ia ucapkan ketika berbuka, Ya Allah, untukmu aku berpuasa dan dengan rezekimu aku berbuka. Ha, ini doa ketika kita berbuka. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Cuma hadis ni riwayat Imam Abu Dawud. Hadis ni sebenarnya ada sedikit perbincangan di kalangan ulama hadis. Ada ulama kata adalah sedikit perbincangan di kalangan ulama hadis. Ia ada hadis yang kedua, hak yang sahih. Juga diriwayat oleh Imam Abu Dawud adalah perkataan Rasulullah, "Dhahaba adh-dhama'u wa batallatil 'uruq wa thabatal ajru insyaallah." Ah, tu hak yang lebih sahih. Namun kita gabung kedua-dua tidak menjadi masalah kerana hadis dhaif, boleh kita beramal selama mana ia bukan hadis palsu. Disunahkan memberi makan orang yang berbuka berpuasa, orang yang berbuka puasa dan berbuka bersama mereka. Ha, jadi kita comel lah, kita buat buka untuk orang, lepas tu kita makan bersama. Disunahkan makan sahur dan mengakhirkannya sahur selama tidak menimbulkan keraguan. Maksudnya kita lewatkan sahur, siapa jangan siapa tubik lagi fajar, tubik lagi. Ha, siapa tahap tu dah sunat dah lah. Ha, jadi kita sunat melewatkan sahur, tapi jangan sampai tempoh masa tu kita ragu-ragu dah keluar fajar ataupun tidak. Disunahkan mandi wajib jika ia mandi sebelum subuh. Disunahkan mandi jika ia wajiblah mandi sebelum subuh. Jadi gini, kalau sekiranya kita berjunub pada malam Ramadan, sunat mandi sebelum daripada keluar fajar. Namun kalau kita mandi setelah daripada keluar fajar, tidak menjadi masalah kerana pernah beberapa kali dalam hadis yang diriwayat oleh Aisyah Ummu Salamah, Rasulullah berjunub dan Rasulullah mandi setelah daripada keluar fajar. Maksudnya setelah daripada keluar fajar, masuk subuh dah, baru mandi wajib. Jangan mandi selepas naik matahari. Selepas naik matahari tak mai subuh lah. Ni setelah daripada keluar fajar, masuk subuh baru mandi. Boleh, tak ada masalah. Hukum dia adalah dibolehkan. Okey, kita berhenti situ dulu. Ada sikit lagi kita dah nak habis. Biarlah kita buka soalan kalau sekiranya ada. Allahu a'lam. Ada tak pertanyaan ni? Ya, ya, ya. Orang lato. Lepas tu? Okey, sekarang ni benda bukan berkaitan dengan puasa lah. Berkaitan dengan puasa, orang lato. Dia orang lato ni gila ke tak? Tak, dia masalah lato ni. Ada kok. Oh, tu kena tanya bahagian perubatan lagu mana.
Kita ada bagian perubatan. Dia kata orang tu latah. Biasa kita dengar orang latah ni caruk je. Terbang tu terbang ni habis caruk. Lepas tu yang kita dengar ni kata ada kot latah siapa ke buang pakaian. Latah buang pakaian. Bersilat tu tak usah kira lah buang pakaian tu. Okey, soalannya adakah ketika tu dikirakan dia gila ataupun tidak? Okey, kita koyak daripada segi hukum fiqh. Kalau masa dia latah tu gila, maka batal puasa dia. Kalau tak gila, tak batal. Okey, nak tahu gila ke tak, kena tanya ahli perubatan. Okey, jelas ha? Sama ada gila ke tak, kalau segi gila batal puasa, tak wajib dia qadha. Orang gila yang meninggal puasa kerana gila dia, tidak wajib dia qadha. Kerana gila bukanlah mukallaf. Tak wajib dia qadha. Jadi tak kira lah gila ke, tak gila ke, natijah je sama je. Wallahu a'lam. Dia gitu gila ke? Kedok. Ha? Kena gicik elok. Okey, cuba kita kajak daripada segi hukum fiqh gitulah. Eh? Wallahu a'lam. Okey, penggunaan ubat titik mata daripada bulan Ramadan mengikut mazhab Imam Syafi'i adalah dibolehkan, tidak menjadi masalah. Dalam mazhab Imam Syafi'i, masalah penggunaan ubat titik mata memang disebut dalam kitab secara jelas. Ia sebut ubat bedah celok tidak menjadi masalah kerana dalam mazhab Imam Syafi'i dikata mata ni dia tidak mempunyai manfaat maftuh, maksudnya benda lubang yang terbuka. Dia kata dalam mazhab Imam Syafi'i, tapi kalau mengikut perubatan sebenarnya mata juga mempunyai saluran yang terbuka. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i ia tidak membatalkan puasa kalau kita titik ubat dalam mata. Wallahu a'lam. Gana? Orang haid perlu imsak ke tak? Okey, imsak ni tahan. Jadi apabila dia keluar darah, adakah perlu dia kena tahan, tak boleh makan, tak boleh minum? Sepakat ulama mengatakan perempuan yang haid tidak diwajibkan imsak dan tidak disunatkan imsak. Boleh dia buka, boleh dia makan, tapi jangan goreng ayam depan anak-anak siang ke dia. Goreng ayam depan anak-anak. Kita nak latih anak-anak puasa. Okey, apakah hukum mengambil darah pada bulan puasa? Hukum mengambil darah pada bulan puasa menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i adalah dibolehkan. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa shaim. Rasulullah pernah berbekam sedangkan Rasulullah berpuasa. Berbekam ni mengeluarkan darah. Jadi ambil darah pada bulan puasa, hukum dia tidak membatalkan puasa. Namun ada di sana pandangan segelintir ulama mengatakan mengeluarkan darah pada bulan puasa juga membatalkan puasa. Tapi pandangan majoriti ulama ia tidak membatalkan puasa. Wallahu a'lam. Salah buka. Okey. Jadi salah buka, dengar azan salah. Jadi kita duduk depan makanan. Duduk depan makanan ada dah 5-6 minit lagi. Tiba-tiba bunyi orang bang, kita makan, makan, makan. Lah tengok orang bang dalam headset kita, anak kitanya tukar dada dengan orang bang. Allah. Tengok-tengok Allah lambat lagi 15 minit lagi. Okey, soalannya batal ke dok? Dok. Okey. Dalam masalah ni, ulama berselisih kepada dua pandangan. Ada pandangan yang mengatakan tidak batal. Namun pandangan majoriti ulama mengatakan batal puasa. Pandangan majoriti ulama batal puasa kerana dia, kerana ada dalam kaedah fiqh menyebut la ibrata bidhannil bayyin khat'uhu. Tidak boleh dikira dengan zon, dengan sangkaan yang nyata tersalah. Sangkaan dia masuk dah waktu, tapi pada hakikat belum lagi masuk waktu. Jadi apa yang dia buat pada hakikatnya salah. Memang ternyata salah, maka sangkaan dia tidak boleh dipakai. Sangkaan dia masuk waktu tak boleh pakai. Hakikat dah masuk waktu, dia pakai hakikat tak masuk waktu, maka wajib dia kena qadha semula. Dalam kaedah fiqh menyebut la ibrata bidhannil bayyin khat'uhu. Tapi masalah ni ada dua pandangan. Ada pandangan yang mengatakan tak batal. Namun pandangan majoriti ulama mengatakan batal. Majoriti ulama kata batal sebab sangkaan dia adalah sangkaan yang jelas tersalah. Wallahu a'lam. Sama juga dengan sahur. Dia duk ingat, dia duk ingat sahur, masa nak sahur, dia makan-makan dia ingat masih lagi malam. Masih lagi malam, jam tak ada, dia pun tubik luar dia tengok. Dia tengok fajar. Oh, dah tubik lagi. Sebab dia dengar-dengar ustaz kata
Apabila tubik fajar, tak boleh kita makan dah. Dia pun tengok, oh dok tubik lagi fajar gelap, dia pun makan, makan. Lepas siap makan, dia tengok, ai warna cerah dah. Lah rupanya dia tengok fajar kat anu. Fajar bukan tubik kat anu, tubik kat anu. Dia memang betul kena tubik fajar tak boleh makan, tapi kena tahu jugaklah ke mana cara nak tengok fajar. Dia tengok kat anu, matahari bukan tubik kat anu, matahari tubik kat anu. Kalau tu matahari tubik kat anu, dekat dok kiamat leda dah tu. Ha, dia pergi tengok kat anu, memang dia nampak fajar. Okey, kata ulama, kalau seorang yang mana dia bersahu, yang dia sangkakan masih lagi berbaki malam, ternyata sangkaan dia tersilap, maka puasa dia tidak sah. Wajib dia kena imsak dan wajib dia kena qada balik, kerana kaedah yang sama, la ibrata bidhannil bayyini khat'uhu, tidak boleh dikira dengan dhan yang nyata tersilap. Wallahu a'lam. Okey, ada lagi soalan lain? Tadi buat titik, kalau buat titik telinga, ubat titik hidung dengan ubat masuk ke bunggu. Okey, ubat titik telinga, kalau kita nak cover setiap benda tu ada perselisihan di kalangan ulama. Okey, ubat titik telinga ada dua pandangan. Ada mengatakan tak batal, ada mengatakan batal. Imam Ghazali kata tak batal. Namun majoriti pandangan muktamad dalam mazhab Imam Syafi'i, ubat titik telinga batal. Manakala ubat titik hidung batal. Ha, ubat titik hidung batal. Ada pun ubat yang masuk melalui dubur. Kalau dalam bahasa dulu, kitab dulu dipanggil huqnah. Dia masuk, ubat masuk melalui punggung, ia membatalkan puasa menurut pandangan majoriti ulama. Baik, wallahu'alam. Habis sekarang, telinga, hidung, punggung. Ah, cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Air masuk dalam telinga, punggung tak masuk mandi. Lepas tu, telinga tu pun tak balik telinga tu masuk air pun dah. Lepas tu, air pun dah. Okey. Sekarang ni masa dia mandi, air masuk dalam telinga. Sebenarnya air masuk dalam telinga kerana dia mandi. Batal puasa ke tak? Kalau tengok ah. Nanti kita kena pergi hukum asas dulu. Masuk air ke dalam telinga, ulama berselisih kepada dua pandangan. Ada kata batal, ada kata tak. Imam Ghazali kata tak batal. Ada sebagian ulama yang lain daripada Imam Ghazali kata tak batal. Tapi pandangan yang difatwa dalam mazhab Imam Syafi'i, masuk air dalam telinga batal kalau disengajakan. Okey, boleh faham? Disengajakan batal. Okey, kita ambil atas pandangan muktamad. Kita jangan ambil atas yang pandangan tidak muktamad. Kalau pandangan yang tidak muktamad, sengaja ke, tak sengaja ke, bahan paik biasa, bahan pilih bomba pun tak batal. Sebab pandangan yang mengatakan tidak batal masuk dalam telinga. Kita ambil pandangan muktamad kata batal. Okey. Pandangan muktamad kata batal, masuk air ke dalam telinga. Jadi sebenarnya bukan setakat kita masuk kali kedua, bukan kali pertama pun kita kena bincang. Kita masuk air dalam telinga kerana kita mandi. Okey, tengok ah. Ia terjadi kerana mandi. Ingat tak kita cerita tadi bab tawallud tadi? Maka kena tengok, kalau mandi tu disyariatkan, maka masuk air dalam telinga ketika mandi yang disyariatkan, ia tidak membatalkan puasa. Tapi kalau mandi tu tidak disyariatkan, maka masuk air dalam telinga, ia membatalkan puasa. Mereka semua benda mandi disyariatkan, mandi sunat Jumaat disyariatkan, masuk air dalam telinga, maka tak batal puasa. Mandi saja-saja je, no, benda panah eh, mandi, masuk air tengah, batal puasa. Okey, itu mengikut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Jadi benda dia masuk air dalam telinga, dia pun ambil pula air waktu dalam telinga untuk mengeluarkan apa yang ada dalam telinga. Sengaja batal puasa kalau dia tahu hukum. Kalau dia tak tahu hukum, tak batal puasa. Tapi kena ingat, kejahilan yang dimaafkan dulu. Yang pertamanya baru memeluk Islam, yang keduanya hidup jauh daripada para alim ulama. Okey, tu kesimpulan kepada jawapan untuk soalan tersebut. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya panggil Ustaz. Jadi kan posisi jadi mandi tak lama. Sampai solat aja tahu. Setengah jam mandi air dalam. Ah, jadi kita macam mandi. Lama tak mandi. Mandi dipanggil, kalau dalam bahasa kita dipanggil mandi litabrid, untuk menyejukkan tubuh. Jadi dia bukan waswah dah. Bukan waswah, tapi oleh kerana panas sangat ni, duduk dalam bilik air, mandi, sedap mandi. Keluar segar je. Boleh ke tak? Tidak menjadi masalah. Ia tidak membatalkan puasa. Tidak menjadi masalah. Rendang dalam ledi pun tak apa. Tapi jangan masuk air je. Yang kedua dari segi, jadi tahun ni contoh kita tinggal, tak potong.
Maksudnya asalnya diwajibkan kepada orang hak yang tinggal puasa kena qada. Tapi dah habis qada, dia bawa tahun depan pula. Maksudnya dia tidak sempat qada sehingga masuk Ramadan berikutnya. Okey, gitulah. Lagu mana? Okey, kata ulama tetap wajib dia kena qada. Hak tu sepakat tanpa ada khilaf. Wajib dia kena qada balik puasa tersebut. Lepas tu wajib tak bayar fidyah, kena tengok. Ha, sini kena tengok. Ada kemampuan tak dia nak qada? Kalau ada kemampuan dia nak qada tapi dia tidak qada, maka wajib dia kena bayar fidyah sehari secukup. Baik, kalau dia tidak mempunyai kemampuan untuk qada, maka tak wajib dia bayar fidyah. Contoh tidak mempunyai kemampuan lagu mana? Sebagai contoh, kita buat contoh orang puan, sebab orang puan ramai dalam ni kan. Orang puan bulan Ramadan punya lekat perut. Lekat perut aloha. Allah lepek bulan Syawal tu lepek. Orang raya tak boleh raya dia lepek tau. Dah suruh puasa, mana boleh. Okey, sebulan, dua bulan, tiga bulan, empat bulan aloha. Tak boleh, habis benda dia bau. Tok lelaki dia, minyak, ikan, ayam, tak boleh bau belaka. Dua je boleh bau, pitih dengan mah je. Itu je boleh bau. Orang lain tak boleh bau belaka. Orang lain tak boleh bau belaka. Empat bulan aloha. Ha, masuk bulan kelima, perut besar pula. Dah agak pula nak puasa. Dah nak puasa, dah agak pula dah. Cukup 9 bulan, beranak. Nifas pula. Masuk Ramadan pula. Jadi tidak ada kesempatan untuk dia qada. Maka hanya wajib qada saja, tidak perlu bayar fidyah. Habis nak darah nifas, hujung Ramadan, lekah pula perut. Lekah pula. Dia main gitu lah 10 tahun. Tak ada kesempatan nak buat ni. Tak ada, wajib kena kotor je lah. Okey, wallahu alam. Okey, ada soalan lain? Gana-gana? Okey, soalannya orang puan ni dalam keadaan haid. Lepas tu dia nak ambil berkat sahur, dia bangun juga sahur. Lagu mana maksud ambil berkat sahur? Okey, ginilah. Jadi dalam keadaan haid, dia nak ambil berkat. Tok lelaki dia nak sahur, anak dia nak sahur, dia pun tolong siap makanan. Dia siap makanan dapat pahala. Jangan apabila awal kita haid ni, kok murah nak sahur, mu sahur diri lah. Jangan gitu. Jadi dia bangun, dia siapkan makanan, dapat pahala. Patut se yang keduanya kena ingat, di sana ada hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah berkatilah bagi umatku pada awal pagi. Jadi orang yang bangun awal pagi dia ada kelebihannya. Di antaranya Rasulullah doa supaya Allah Taala bagi keberkatan kepada dia. Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah berkatilah bagi umatku pada awal pagi. Jadi dia bangun awal kerana nak siapkan makanan untuk orang sahur apa semua sekali, ada ganjaran pahala. Okay, wallahu a'lam. Waalaikumsalam. Okey, orang yang cabut gigi masa puasa, ia tidak membatalkan puasa melainkan kalau ditelang gigi dia baru batal puasa. Okey. Ailio. Okey, dah batal puasa, cabut gigi pada bulan Ramadan dah batal puasa. Ailio dah campur dengan najis. Ailio campur dengan najis. Darah campur dengan darah, maka jangan telang Ailio. Tapi kalau dah benda tu tidak dapat dielokkan, maka dimaafkan. Kalau tidak dapat dielokkan, maka ia dimaafkan. Tambah-tambah cabut gigi pukul 1 tengah hari. Allah, darah masa tu laju kau. Ya orang tua-tua nak pergi kan cabut gigi tengah hari. Orang muda-muda tak tahu kalau benda ni, nyabut laka je, tak kira masa mana pun. Oh, kena darah tengah hari, darah banyak tu bik tau. Allah tak cakap nak tak plaster. Tobik juga. Maka hak tu dimaafkan dak orang ni. Ha, jadi bolehlah cabut gigi pada siang hari bulan Ramadan. Wallahu a'lam. Okey, ada soalan lain? Ah, tak ada dah eh? Dari segi mandi tadi tu, akan dia macam bersih buat gosok gigi juga kalau macam ada waktu makruh ke apa tu. Mandi bersih buat. Dia sebenarnya mandi, sebenarnya tidak ada satu dalil yang sahih yang
melarang mandi pada siang hari Ramadan. Tidak ada satu dalil yang sahih pun yang melarang mandi pada siang hari Ramadan. Manakala bersiwak pada siang hari Ramadan, daripada sudut dalil yang sahih tu ada, tapi yang sahih tu tak ada. Okey, apa makna sahih dengan sahih? Sahih ni sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahih ni maksudnya jelas. Jelas benda tu Rasulullah sebut. Dalam masalah gosok gigi ataupun bersugi selepas daripada gelincir matahari, sebenarnya tidak ada dalil yang sahih. Ada dalil yang sahih tapi tidak ada dalil yang sahih. Maksudnya tidak ada dalil yang Rasul kabur secara jelas. Cuma ulama mazhab Imam Syafi'i dia faham daripada hadis. Hadis dia la khulufu fami ssaimi athyabu 'indallahi min rihil misk. Sesungguhnya berubah bau mulut orang puasa lebih harum di sisi Allah daripada bau kasturi. Jadi berubah bau mulut orang puasa ni ada ganjaran. Jadi apabila ada ganjaran, orang yang menghilangkan ganjaran tersebut dah comel. Maka sebab itulah mazhab Imam Syafi'i ni kata dia hukum bersugi bagi orang yang berpuasa, hukum dia adalah makruh. Tapi syarat setelah daripada gelincir matahari. Manakala sebelum daripada gelincir matahari tidak makruh, kerana kebiasaan berubah bau mulut sebelum daripada gelincir matahari adalah kerana makanan, bukan kerana kita berpuasa. Okey, boleh faham kan? Jadi dalam hal mandi tidak ada dalil yang sahih lagi sahih melarang kita mandi pada bulan Ramadan. Allahu a'lam. Walaupun ada sebahagian daripada ulama mengatakan tak comel juga mandi, tapi daripada sudut dalil tidak kuat. Allahu a'lam. Okey, anak kita meninggal tapi dak habis lagi ganti puasa. Yang pertama sekali kita kena tahu anak kita hak yang meninggal saat ni tu dia mempunyai kesempatan dak sebelum daripada dia mati untuk dia qada puasa. Ya, faham. Maksudnya dia mempunyai kesempatan dak untuk menghabiskan qada puasa sebelum daripada dia mati. Kalau dia mempunyai kesempatan waktu untuk qada puasa sebelum daripada dia mati, maka ahli keluarga dia boleh buat salah satu daripada dua perkara. Yang pertamanya keluar fidyah daripada harta peninggalan si mati. Harta peninggalan si mati. Ataupun ahli keluarga dia tolong qada. Boleh qada. Bukan. Okey, nanti ambil kena buat kesimpulan, takut Nawi faham balik. Sekarang ni katakanlah orang tu sakit pada bulan Ramadan. Jadi dia tak puasa. Lepas tu lepas daripada Ramadan, dia segar. Dia mempunyai kesempatan untuk qada. Tapi oleh kerana raya sebulan, dia tak qada. Pergi raya sebulan. Lepas daripada sihat sekejap, sakit pula, mati. Maka dia ada hutang qada puasa. Apabila ada hutang qada puasa, dalam masa Imam Syafi'i, dua pilihan untuk dia. Yang pertamanya, keluarga dia kena buat. Dia mati, ada benda dah. Keluarga dia kena buat. Yang pertamanya, tolong keluar fidyah daripada harta peninggalan. Kalau tak ada harta peninggalan, gugur fidyah. Kena keluar fidyah daripada harta peninggalan dia. Okay, itu yang pertama. Ataupun, kalau tidak boleh bayar fidyah, maka ahli waris dia tolong qada. Sebab kata Rasulullah SAW dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari, man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuh. Sesiapa yang mati sedangkan ada kewajipan puasa ke atasnya, maka wali dia, keluarga dia boleh qada untuk dia. Jadi ibu boleh tolong qada, ayah boleh tolong qada. Bagi sikit seorang pun apa. Ha, jadi masa bagi harta saka, bagilah dulu bab qada puasa. Faham? Siap bagi harta saka. Okey, ada sesuatu lagi nak bagi benda? Puasa 10 hari. Mana pula bagi puasa? Mu qada sehari, aku qada sehari. Ha, jadi orang yang boleh banyak, dia kena qada 2 hari, ha, bagi belaka. Boleh, tak ada masalah. Okey, boleh faham kan? Berbeza dengan masalah kalau dia tidak mempunyai kesempatan untuk qada. Dia sakit pada bulan Ramadan, dia tidak puasa. Sakit dia berpanjangan selepas daripada Ramadan sampai ke dia mati. Maka tidak wajib keluarga dia bayar fidyah dan tidak wajib qada. Okey, boleh faham? Ha, wallahu a'lam. Okey, ada tak lagi? Tak ada, kita berhenti ya. Ha, tak ada lah, mulai lah pula. Okey, kita berhenti situ dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Apa daripada benda apa sebagai benda penyampai kuliah pada hari ini, seribu kemaafan atas kekurangan, lepas tu tidak sempat untuk kita habis perbincangan kita. InsyaAllah kalau ada peluang kita akan temu lain kali, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala
agar perbincangan kita pada hari ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan sama-sama dapat mengambil manfaat. Wallahu Subhanahu wa taala a'la wa a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.